Tuan Seri yang kedua soalan saya nombor enam. Ya sila Pak Menteri. Terima kasih Datuk Seri yang dipertua. Terima kasih yang berhormat daripada Kuala Kerai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Antara tindakan yang diambil oleh kementerian bagi mencegah kegiatan mengemis ialah pertama, operasi menyelamat mengemis. Kementerian melalui JKM ataupun Jabatan Kebajikan Masyarakat sentiasa menjalankan operasi berjadual ad hoc dan bersepadu dengan agensi yang terlibat seperti pihak berkuasa tempatan, agensi anti dada kebangsaan AADK, Jabatan Immigration, Jabatan Pendaftaran, Jabatan Kemajuan Agama Islam Malaysia JAKIM dan pihak hospital untuk menyelamatkan orang papa. Setiap agensi akan bertindak mengikut bidang kuasa agensi masing-masing. Mulai Januari hingga Jun 2015, sebanyak 934 operasi telah dijalankan dan 770 pengemis telah diselamatkan. Dari pada jumlah tersebut, seramai 72 orang adalah kanak-kanak. Pengemis-pengemis ini diambil tindakan di bawah Akta Orang Papa 1977 dan tindakan mengikut agensi penguasaan lain seperti polis, immigration dan AADK. Bagi kes pengemisan melibatkan orang dewasa yang akan dikendalikan mengikut peruntukan di bawah Akta Orang Papa 1977. Manakala kes pengemisan melibatkan kanak-kanak akan dikendalikan mengikut Akta Kanak-kanak 2001. Yang kedua, pemantauan aktiviti mengemis. JKM menjalankan aktiviti pemantauan berkala di lokasi-lokasi lokasi yang dikenal pasti menjadi tumpuan aktiviti pengemisan seperti pusat membeli belah, restoran, pasar sehari, pasar malam, kaki lima bank dan bangunan perniagaan. Sekiranya masih terdapat pengemis, mereka akan diselamatkan dan diserahkan kepada agensi yang berkaitan untuk tindakan selanjutnya. Yang ketiga, program kesedaran. Kementerian juga meningkatkan kesedaran awam untuk tidak menggalakkan aktiviti pengemisan melalui program-program advokasi dengan mengedarkan poster, banting, risalah dan sebagainya. Kementerian berharap masyarakat dapat menyalurkan sumbangan atau derma mereka kepada pihak-pihak bertauliah seperti pertubuhan-pertubuhan kebajikan yang berdaftar, rumah ibadat dan pusat jagaan yang berdaftar dengan JKM. Yang keempat, jawatan kuasa bagi menangani isu pengemisan. JKM juga bertindak sebagai urus kepada jawatan kuasa bagi menangani isu pengemisan di peringkat nasional, negeri dan daerah. Jawatan kuasa ini berperanan untuk menyelaras program serta merangka tindakan bersepadu antara agensi-agensi kerajaan dan pertubuhan sukarela yang berkaitan. Isu dan perkara berbangkit berkaitan pengemisan dibincang bersama bagi mencari pendekatan yang terbaik menangani isu ini. Yang kelima, Task Force Kutipan Derma. JKM juga telah menubuhkan task force berkaitan isu eksploitasi kanak-kanak di kalangan kanak-kanak melalui kutipan derma di Malaysia yang telah dipengusikan oleh yang bahagia Datu Samsi Abdul Rahman, ahli majlis penyelaras bagi perlindungan kanak-kanak kebangsaan pada 7 Mei 2014. Tujuan task force ini adalah untuk membincangkan isu kutipan derma di kalangan kanak-kanak yang berlaku di Malaysia. Dari, terutamanya yang melibatkan golongan daripada sekolah Tafis dan di kalangan kanak-kanak Rohingya. Selain itu, JAKIM juga telah bekerjasama dengan JKM dan beberapa agensi kerajaan serta swasta untuk membangunkan pelan tindakan menangani isu eksploitasi kanak-kanak melalui kutipan derma pada 10 Jun tahun 2013. Inisiatif ini diambil kerana terdapat juga kanak-kanak yang menemui orang ramai untuk mendapatkan derma dipercayai daripada pelajar Tafiz. Pelan tindakan tersebut dijadikan sebagai salah satu dokumen rujukan bagi menyelaraskan tindakan dengan beberapa agensi yang mempunyai bidang kuasa bagi membantras kegiatan eksploitasi kanak-kanak termasuklah JKM, PDRM, Plus, Jabatan Agama Islam Negeri dan lain-lain. Selain KPWKM, pihak berkuasa tempatan PBT juga melalui undang-undang kecil mereka boleh mengambil tindakan sesuai dalam membetras isu pengemisan dari terus berluasa di kawasan pentadbiran masing-masing. Datuk Seri Yang Dipertua, Isu berkaitan agama Islam termasuk tindakan terhadap sekolah tahfiz dan madrasah agama yang mempergunakan hemat kanak-kanak untuk mengutip dharma adalah di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Justru kerajaan negeri diminta untuk sama-sama menangani masalah serta isu ini. Terima kasih. Ya Muhammad Kuala Kerai. Terima kasih. Tok Suryam Tua. Terima kasih menteri yang saya bagi saya Jawapan diberikan uh, sangat menyeluruh dan uh, all encompassing uh, dengan izin. Uh, ada dakwaan, ya, bahawa uh, operasi pengemisan yang dibuat oleh kanak-kanak ini uh, bukan hanya daripada institusi-institusi agama seperti mas Hafiz atau madrasah, tetapi adalah uh, di, dirancang dan dilaksanakan oleh sindiket-sindiket. Uh, yang uh, tersusun dan teratur uh, soalannya uh, dalam jaw dalam jawapan tadi tidak ada disebut sama ada ada mana-mana pihak yang telah dapat dikesan uh, didakwa uh, atas usaha-usaha sindiket uh, mengemis ini jadi soalan saya uh, benarkah ada sindiket ini dan jika benar, adakah tindakan-tindakan telah diambil uh, dan kalau ada uh, tindakan undang-undang uh, kalau boleh dinyatakan kita kita rasa ini menunjukkan bertambah seriusnya usaha kerajaan untuk memperteras uh, uh, isu mengemis. Terima kasih. Terima kasih uh, Yang berhormat Kuala Kerai. Sebenarnya ada banyak orang yang mengatakan ada sindiket, ada sindiket. Tetapi bila kita mengadakan Jabatan Kebajikan Masyarakat bersama-sama dengan agensi yang lain Mengadakan operasi-operasi ini yang berterusan Susah sangat untuk mendapatkan Evidence ataupun bukti yang ada sindiket yang terlibat Oleh kerana itulah kita lihat setakat ini apa yang kita buat Bila kita dapat, kita mengadakan operasi Mereka yang terlibat kita akan selamatkan Kalau mereka ni berumur di bawah 60 tahun maka kita bawa ke desa diri untuk kita latih mereka, ajar mereka supaya mereka mempunyai kemahiran dan dapat kembali bekerja dan kembali kepada masyarakat. Sekiranya mereka ni berumur 60 tahun ke atas, maka kita bawa pula ke rumah-rumah Sri Kenangan kita di mana mereka kita akan jaga selama 3 tahun dan sekiranya dalam tempoh masa itu ada ahli keluarga mereka yang boleh mengambil mereka kembali ke pengkuan keluarga, mereka kita akan kembalikan ataupun jika mereka menunjukkan kesungguhan untuk bekerja mereka kita uh, kita bebaskan. Nah, tapi berkaitan dengan tuduhan yang ada sindiket ini kita ingin sangatlah kalau ada pihak yang boleh datang come forward kepada kita dan kepada pihak polis untuk menunjukkan bukti-bukti sindiket ini. Jika ini dapat ditunjukkan maka pihak berkuasa akan mengambil tindakan insyaallah. Tapi dalam masa yang sama kita akan meneruskan raja kita operasi kita untuk menyelamatkan pengemis ini. Terima kasih. Ya Muhammad Baling. Terima kasih uh, Datuk Seri Timbalan dari Pertua. Uh, saya selama ini kadang-kadang saya tak sebulu dengan Kuala Kerai. Tapi dalam soalan ni saya sokong Kuala Kerai lah. Uh, kepada Timbalan Menteri yang menjawab. Ini berkaitan dengan uh, pengemis. Uh, saya juga Uh, menjalankan biro kebajikan mempengerusikan biro kebajikan Amnor just true relevant dengan saya di mana kita juga sedang mengesan apa yang YB sebutkan tadi sindiket ni memang wujud cuma macam YB menteri sebutkan tadi perlu adanya uh, satu evidence yang kukuh untuk kita dakwa mereka tapi saya juga ingin mencadangkan kepada Yang Berhormat menteri apa yang yang Bumak menteri sudah sebutkan tadi emboss iaitu National Blue Ocean Strategy. Patut kita memperkasakan lagi bekerjasama erat dengan kementerian-kementerian agensi-agensi kerajaan termasuklah tentera juga boleh bantu, polis, immigration, semua kita boleh libatkan untuk kita tengok bagaimana kaedah yang bersesuaian. Ini saya merasakan perkara ini amat penting. Bukan setakat di bandar, malahan kalau kita nak balik ke kawasan masing-masing khususnya balik ke utara, balik ke Kedah, Contohnya, you berhenti dekat RNR pun ada. Dia bawa anak-anak, dia bawa baby selain daripada masjid pada hari Jumaat. Dan saya merasakan kebanyakan mereka ni adalah bukan orang warga negara kita. Mereka ni datang daripada luar. Itu di antara perkara yang saya fikir kementerian yang berhormat Timbalan Menteri harus meneliti dan melihat secara meluas untuk memastikan ia dapat dilaksanakan. Satu lagi yang saya nak sentuh juga tambahan daripada apa yang Kuala Kerai sebutkan tadi, uh, yang mereka-mereka ni yang yang buta, yang buta ni. Uh, yang buta ni juga Janganlah sibuk Saya tak pernah kacau Kapar Eh nyonya You boleh diamkan nyonya Bila saya panggil nyonya Seputih you marah bila orang tanya soalan janganlah Ini perkara mustahak, ini perkara penting Saya tengah tanya soalan lah Saya mesti tanya soalan dan memberi pandangan Semua Itulah. penting soalan, Ini soalan, bukan soalan. menjadi ahli parlimen yang macam ni Sebab cerita pasal 1MDB 2.6 bilion Kerja nak mengangkat bertabak rakyat, tolong rakyat tak ada Ini orang nak cakap betul pun nak on 1MDB. Jadi Thank saya you. nak bagi tahu kepada Budak minta, satu lagi soalan tambahan Saya berkaitan dengan mereka-mereka Yang buta ni Ah ha, memanglah kita memang nak bantu mereka-mereka yang buta. Memang sememangnya saya tak tahu lah bangkang bagi tak bagi. Saya kalau belas ini jumpa orang buta kita bagi, dia orang ni sibuk cerita hal orang Jadi saya nak bagi tahu yang buta ni pun juga ada banyak warga Sebab asing banyak yang berada di sini. Jadi saya minta Kementerian Yang Berhormat Datuk untuk meneliti pastikan perkara ini dapat kita benar-benar kalau mereka perlu dibantu kita bantu kalau ada sedikit kena ada emboss strategi ini untuk menahan mereka dan dakwa mereka hmm. di mahkamah terima kasih terima kasih Adinda daripada Baling memang membawa banyak cadangan-cadangan yang baik saya percaya pihak sana pun bersetuju juga dengan cadangan-cadangan yang baik ni. Saja-saja dia orang nak buat bising tu. Pertamanya berkenaan dengan cadangan untuk kita mengajarkan inbox. Seperti mana saya sebutkan tadi memang pun segala operasi kita melibatkan semua agensi yang berkaitan. Termasuklah pihak polis, pihak immigration dan juga pihak AADK. Tapi itulah setakat ini untuk kita dapatkan bukti-bukti sindiket itu memangnya bukan satu perkara yang mudah. Mereka ini terlalu pandai. Kalau kita nak tangkap kakak anak, ha, uh, di bawah umur 18 tahun, lepas tu dia tahu, dia next time, dia akan bawa orang yang lebih umur 18 tahun. Jadi tak boleh lagi kita bawa ambil tindakan dia bawa akta kanak-kanak. Dia macam gitu. Mereka ni amat licik sekali lah. Walau macam mana pun saya percaya dengan adanya kerjasama pelbagai jabatan ni saya mengambil kira tadi apa cadangan yang telah uh, diberikan oleh uh, yang berhormat daripada baling itu kita akan pastikan kerjasama ini lebih mantap lagi dan untuk mereka yang dan kita akan pastikan mereka akan diambil tindakan saya ingin katakan juga di sini akan tekankan di sini bahawa kalau ada ibu bapa juga yang terlibat dengan sindiket ini dan kita ada buktinya kita akan ambil tindakan mereka terhadap mereka di bawah akta kanak-kanak jika yang terlibat menjadi pengemis ini adalah di bawah 18 tahun. Kita akan ambil tindakan terhadap mereka. Uh, be warned sekarang kita akan ambil tindakan terhadap mereka supaya mereka sedar bahawa mereka tidak boleh mempergunakan anak-anak mereka untuk tujuan mengemis ini yang kedua tentang uh, berkaitan dengan orang yang buta ini yang berhormat Memanglah uh, kita sudah tubuhkan satu task force di bawah kementerian yang saya pengusikan sendiri berkaitan dengan orang kurang upaya yang mana kita akan melihat bagaimana kita dapat empower dan enable orang orang upaya termasuk orang buta ni. Dan saya ingin malukan di sini di pejabat saya, saya ada seorang pegawai daripada kalangan orang buta. Jadi saya mintalah kepada yang buma yang buma semua bagi kita membantu orang kurang upaya ini supaya mereka mempunyai pekerjaan dan mereka dipandang tinggi oleh masyarakat kita. Ambil mereka bekerja di pusat pusat khidmat yang berhormat yang berhormat semua ataupun di pejabat-pejabat yang berhormat supaya, kita dapat capai satu peratus untuk memberi pekerjaan kepada orang kurang payah ni insyaallah kami di kementerian ini kerja yang akan kita teruskan tidak kira yang buta ke yang pekak yang physical handicap ke kita akan terus membantu mereka dengan pelbagai cara supaya mereka boleh menjadi Anggota masyarakat kita yang boleh berdikari dan dihormati. Insyaallah. Terima kasih.